Sukan bowling, pemain wanita negara Sin Lee Jane muncul juara kejohanan terbuka antarabangsa Singapura 2023 yang berlangsung di Singapore Bowling Rifle Range pada Sabtu. Bowling Malaysia menerusi kenyataannya memaklumkan pemain berusia 30 tahun itu merangkul gelaran keempat kejohanan Singapura itu selepas menumpaskan pemain tuan rumah Sherlyn Wong. Sebelum mara ke final, Lee Jane hanya menduduki tangga kedua perlawanan dengan membuat 1,748 jatuan pin, manakala Sherlyn membuat jatuan pin sebanyak 1,808 pada pusingan Masters kedua. Namun dibangkit menewaskan Sherlyn 227-193 dan 195-178 pada perlawanan pertama dan kedua pusingan akhir. Lee Jane sebelum ini pernah memenangi kejohanan berkenaan pada 2010, 2013 dan 2014.